Do you think nursery will do the same when they have 20 people? No! Makan! Tak nak makan sudah. Biar kau lapar. Tuan-tuan perempuan, mereka sedang mencari connections. Jangan kata anak-anak cucu-cucu kita. Let's go back kepada zaman tuan-tuan dan perempuan sendiri. Connections dengan ibu bapa. Kita cakap, of course, the good old days. Mungkin atuk kita, mak kita, bapak kita, kita ada ramai adik-beradik, 10, 12. Tapi insyaAllah, 10 ke 12 ni, majoriti jadi manusia. Dia mungkin tak jadi jutawan, tapi jadi manusia. Adalah nakal dia. Dia jadi manusia. Kenapa? When we think back, kenapa? Reason is very simple. Sebab nilai Islam dia dan nilai tradisional dia adalah ayah keluar cari rezeki. Dan biasanya ibu stay at home. Bila ibu stay at home, disiplin anak, ibu yang menjaga anak, dia berbeza dengan hantar dekat pusat jagaan. It's completely different. Attentionnya, kasih sayangnya berbeza. Mengajar anak pun swap. 30 minit suruh anak makan. Makan sayang, makan sayang. 30 minit masih boleh pujuk. Do you think nursery will do the same when they have 20 people? No. Makan. Tak nak makan sudah. Dah. Biar kau lapar. What do you know? You tak tahu. Dia rasa tersisih. Anta wahabul ataa.